Jemaah Menteri pada hari ini telah merakamkan ucapan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada yang amat berbahagia Tan Sri Zuki, Ketua Setiausaha Negara yang telah berkhidmat dan akan menamatkan perkhidmatan beliau pada 11 hari bulan Ogos 2024. Seperti yang kita semua sedia maklum, Tan Sri Zuki telah lama berkhidmat dan yang amat berhormat Perdana Menteri telah merakamkan tahap profesionalisme yang cukup tinggi, komitmen dan semangat setia kawan yang telah ditunjukkan oleh Tan Sri Zuki. Dan bagi pihak Jemaah Menteri, kami ucapkan tahniah dan insyaAllah selamat maju jaya. Memandangkan hari terakhir Tan Sri Zuki berkhidmat adalah 11 hari bulan Ogos, hari Ahad, maka hari ini merupakan hari terakhir beliau menjadi Setiausaha Kabinet dan insyaAllah petang nanti Pejabat Perdana Menteri akan menerbitkan satu kenyataan berkenaan pengganti beliau. Jadi kita tunggu kenyataan tersebut.